بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعافيه للمحققين ونعوذ بالله من على لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفطر قولي وبعدي وقال المصنف رحمه الله تعالى Al-Fa'ala Allahumma bihi wa bi'l-lumihi bintari amin Berkata Imam Al-Andama Syekh Abdul Qadir Al-Jilani Semoga Allah Ta'ala rahmatinya Dan kita mendapatkan fa'asa kepada ilmunya Madlis yang ke-25 Perihal suhud kepada dunia Abu Qatil Sidi Sheikh Muhyiddin Abu Muhammad Abdul Qadi Jilam Yadu Ta'ala Anhu Pada 19 Muhyiddin Tahun 540 Menteri Itu Telah dinukirkan daripada Sayyidina Isa AS Bahawa Apabila dia mencium suatu bauan yang wangi Ditutup hidungnya Serai berkata awas ini dari dunia Yang ini adalah suatu hujah Ke atas hidung kamu Wahai orang yang mendakwa diri berzuhud dengan kata-kata dan perbuatan Dua kamu sahaja yang memakai pakaian zuhud Namun batin kamu Penuh dengan keinginan dan penyesalan terhadap dunia Kalau kamu sanggup tanggalkan pakaian ini dan kamu tunjukkan keinginan yang bersemak di hati kamu. Memang itu lebih baik buat kamu agar lebih jauh kamu dari sifat nikmat itu. Orang yang benar dalam zuhudnya, dia datang bahagiannya dari dunia, dia akan menerimanya. Dia hanya nampakkan zahirnya sahaja dengan dunia. Namun hatinya penuh dengan kezuhudan pada dunia dan pada selain dunia. Sebab itu, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah berkata. Dan siapa yang lebih berzuhud daripada Nabi Isa alaihi salam dan selain darinya dan daripada Nabi alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda. Sangat dicintai kepadaku di dunia kamu itu dan tiga macam. Wangian, perempuan dan dijadikan cahaya mataku dalam surat. riwayat Nasai tiga perkara ini sangat dicintai oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam meskipun dia juga sangat berzuhur. pada dunia dan pada selain dunia kerana demikian itu adalah dari bahagian rezeki dan mendahulunya ilmu Tuhannya dan hal itu maka beliau telah mengambilnya kerana menuruti perintahnya dan bukanlah bukan bukankah menurut mereka itu suatu ketakutan tegas ni siapa yang mengambil bahagian dengan sifat ini maka dia akan membuat taat meskipun dia bermandi dengan dunia seluruhnya Selimi dan semua sang penuntun rahmat Allah sekalian masih lagi dalam sambungan pengajian kita itu Syekh yang dikarang Syekh Abdul Qadir Jilani Dufatul Rabbani Wafaidur Rahmani apa yang nak dibahaskan pada kali ini ialah Berkait dengan Zuhud, hakikat Zuhud dengan dunia Kadang-kadang kita seringkali bila menyebut tentang Zuhud dunia Yang dimaksudkan ialah kita melihat dunia yang sementara Dunia kita akan bakal meninggalkannya Dunia yang bukan matlamat kita Dunia yang bukan tempat tinggal kita <tuh> dunia yang bukan menjadi sasaran dan juga tujuan kita. Terzuhud pada dunia ialah meletakkan dunia pada nilai yang Allah Taala perintahkan. Sebagaimana kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Law kanat ad-dunya 'inda ta Allah, ta'dilu 'inda ta Allah janaha ba'udatin masaqa minha kafir." Kalau sekiranya dunia ini punya nilai Nasi ya? Allah Ta'ala tidak memberi nurun pada orang kafir Baik disebut orang kafir Iaitu lambang kepada kesyirikan pada Allah Dan lambang kepada golongan yang tidak ada nilai di sisi Allah Dan di hari akhirat kelak Maka kalau golongan yang tiada nilai di sisi Allah ini Diberikan kelapangan di dunia bererti Bukan itu penilaian dunia Penilaian dunia itu Yang bererti isi orang-orang Yang beriman Bila ia menjelaskan ke arah ketaatan pada Allah Sebab itu disebut Dalam satu hadis yang dirakam oleh Imam at tirmizi Al-Dunya mal'unatun Wa mal'un mafihah Illa Allah wa ma'wala Hawa al aliman awu al ta'liman -ta Dunia itu dia Seluruh isinya mereka buat perkara Iaitu Mengerti Allah mentaati Allah mengajar tentang Allah dan belajar tentang Allah maka dalam empat kategori inilah maka dunia ini dianggap selamat dalam empat kategori ini tetapi kalau sekiranya ketiadaan keempat-empat kategori ini maka dunia ini takkan selamat oleh sebab itu tuan-tuan sekalian kalau kita melihat nilai dunia yang bersifat sementara ini yang boleh menyebabkan manusia Tertipu dengan permainannya Dan menyebabkan manusia terpengaruh dengannya Kalau mereka di dunia ini sibuk dengan keseronokan syahwat Bahkan tidak mempunyai kaplan untuk Allah Bahkan kebimbangan mereka pada dunia berbanding kebimbangan mereka tentang akhirat Selalu diingatkan oleh para ulama Kebimbangan pada dunia ini tidak punya asasnya Maksudnya ialah apa yang kita boleh dulu ni Jelas sekali kita boleh lalui dengan mudah Kadang-kadang ada budak di bimbang Nanti SPM dia macam mana Dia takut Tiba-tiba dia gagal Apakah sebab gagal SPM contohnya Hidupnya akan beranur dia kata, biasa Sama seperti orang lain Ada yang bimbang takut tak dapat jodoh Nanti kau tak dapat jodoh macam mana Keadaan hidupnya nanti Akhirnya dia betul tak dapat jodoh Maka dia lihat Tak ada masalah juga, biasa je Ada pula di kalangan mereka Mungkin bimbang tidak punya zuriat Anak Oh nanti saya tak ada anak Siapa nak jaga saya Tua nanti Akhirnya Dia tak ada anak Kebimbang ni tak ada asal Dia boleh dikari macam biasa Ada yang bimbang nanti Kalau sekiranya saya tak dapat pekerjaan Pekerjaan yang tinggi Maka saya akan sekian-sekian-sekian Akhirnya kalau berlaku biasa je Tapi kebimbangan yang paling punya asas kebimbangan akhir Ketakutan di hari akhir Sebab itu Nabi sama-sama mengajar para sahabat Mendidik para sahabat Kebimbangan utama mereka Dalam hal yang berkait dengan akhir Itu yang dibimbangkan Oleh para Nabi Ini kebimbangan utama mereka bukanlah kebimbangan utama mereka hari ini sebab saya katakan tuan, -tuan. dunia ni asasnya ialah yang disebut dalam pepatah Malik ala bisa tetap biasa kita kata Allah nanti saya tak dapat benda tu tak dapat, dunia, tak dapat pangkak ni tak dapat pangkat tu tak dapat pangkat ni akhirnya kita nampak tuan atas kiri apa yang berlaku tetap perkara itu dianggap biasa tapi kalau kita bercerita tentang Akhirat Makin kebimbangan yang paling menakutkan Baik, kembali kepada nilai sebut Bila Nabi Isa AS Dia cium bawang Yang dia pun tiup tutup Maka dia berkata Awas ini ila dunia Baik, apa maksud kata-kata Nabi Isa AS Dia kata awas ini ila dunia Yang dimaksudkan Dengan nyanyi Jangan sampai wangian ini menjadikan hidup kamu. Lupa kepada Allah Ta'ala. Kerana, tuan-tuan, Di antara sifat lupa kita kepada Allah tanpa kita sedar. Bila kita terlalu memuji dunia. Kita puji, bagus minyak wang ini, bagus kereta ini, bagus rumah ini. Lalu kita puji segala-galanya hal dunia. Lalu kita lupa memuji Tuhan yang menciptakan. Oleh sebab itu, tuan-tuan Ini pengalaman hidup. Siapapun yang memuji dunia yang ada bersama dengannya yang ada dengannya akhirnya didapati bahawa pujian ni tadi kembali balik kepada dia menjadi kecil contoh kita puji pemain ni hebat akhirnya kita kecil balik kita puji petarung ini hebat akhirnya kita kecil balik kita puji kereta ini laju akhirnya kita kutuk balik Tiap-tiap tiada pun dunia yang dipuji Mereka dikembali dengan makna hinaan itu totau sebelum kita memuji dunia kita sebut masya-Allah kita sebut subhanallah sedapnya kereta ni masya-Allah sedapnya makanan ni bahkan nabi sah jauh kita bila kita pergi haji pergi umrah Dan melihat sesuatu yang menakjubkan hal dunia kalau kita berkata Allahumma la aisha illa anshul akhirah ya Allah tiada kehidupan sebenar melainkan kehidupan akhirat kadang-kadang kalau kita pergi haji Fokus haji kita tuan Kan hilang ibadat kepada Allah Itu fokus kita dalam bahagia haji Tiba-tiba kita boleh dilekakan dengan dunia Lupa kita nak tawar sahih cepat-cepat kita kata Allah malah ansyak ilah Aisyah. Baik hati kat dunia Bila Syah Abdul Qadir Kamu tidak perlu Menzahirkan zuhuk kamu pada pakaian Pada sekian-sekian Sedangkan dalam hati kamu tu nak dunia tapi zuhud ini tuan-tuan ialah dipanggil safarul qalbi, perjalanan hati. Yang meninggalkan dunia menuju ke alam akhirat. Ini zuhud. Ia berkait dengan suatu hati ni sama macam ikhlas. Ikhlas ini bukanlah penampilan kita. Penzahiran kita. Tapi ia apa yang ada dalam hati. Zuhud pun sama. Sebab so, itu ulama menyatakan bila dalam hati kita tuan, -tuan mengetahui dunia sementara, kita zuhud. Bila hati kita meyakini apa yang ada di sisi Allah berbanding apa yang ada di sisi manusia, maka itu zuhud. Bila hati kita meyakini akan kekuasaan Allah berbanding kekuasaan manusia, maka itu zuhud. Bila hati kita tentu mentakkan ketakutan kita pada Allah, Melibat ketakutan kita pada makhluknya, maka itu zuhud. Bahkan sebagian ulama menyatakan zuhud itu ialah bila seorang itu mengingati kematian. Bukan dengan makanan yang tidak berkualiti atau pakaian yang kasar tetapi ia melibatkan Kisarul aman Pendek angangan -angang dia Dan ingat dia akan kematian Tetapi dia ingat kematian Maka barulah dia akan Dinamakan zuhud Sebab umumnya tuan Tapi dia seorang tu mengingat kematian Maka dia akan bekerja ke Allahnya Dia akan berusaha ke Allahnya Dia memperbanyakkan ketahatannya dia memperbanyakkan segala perkara-perkara yang menguntungkan aku. Ada pun kata-kata Nabi SAW Kubbiba ilaiya min dunyakum salah Ada tiga perkara dunia yang menjadikan aku suka Maka Nabi SAW pun menyebut yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suka ialah yang pertama ialah al-ithr wangian. Rasulullah menyebut yang kedua ialah an-nisa wanita dan yang ketiga juga ialah salatu qurata aini bila kita sebut Rasulullah kan suka wangian Kenapa Nabi saya tunjuk begitu? Wangian Baik Rasulullah sangat sangat suka wangian dalam perkara mentaati Allah. Dan kita disunatkan bila mengada Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita berwangian-wangian Maka Allah ber berfirman, ya Bani Adam, khuzu zinatakum inda kulli masjid. Wahai Adam, ambillah segala perhiasan kamu ketika mana kamu berada di masjid atau di bahasa muda ialah ketika mana kamu beribadat kepada Allah sebab kalau kita sebut ke masjid maksudnya nak dekat dengan Allah saya nak ke masjid oh, orang tahu nak dekat Allah tak ada orang, orang nak ke masjid oh dia orang, orang ni nak pergi beli ni dia orang, -orang ni nak buat hal tu dan ini bukan maka kata Rasulullah aku disukakan dengan orang ni untuk Allah sebab itu perkara pertama Rasulullah buat bila masuk rumah dia gosok gigi Pertama apabila kan sabda Nabi berwudu ila qasab bukan asmu kata sayyid Nabi kata laula an ashku ala ummati laula an ashku ala ummati lamadtu biswaha Indah kulli salat ma akuli salat kalau tidak kan takut membangkat ummatku nisa'i aku akan tetapkan mereka berwudu ber ber sebelum melaksanakan wudu atas sebelum melaksanakan salat Tunjukkan Rasulullah saw. alaihi wasallam Bahkan Nabi SAW Melarang para sahabat memakai Memakan bau buah Memakan makanan yang hujud Sebelum datang ke masjid Man akalah tuman aw basalah Fala yakraban namas hada Siapa makan bawang putih Makan bawang besar secara mentah Jangan duduk, jangan dekat di masjid kami Bahkan kata baginda al malaikata tata'azza Kama yata'azza bani'ad al malaikata tata'azza Kama yata'azza bani'ad mereka terganggu dengan bau busuk Sebagaimana anak Adam terganggu dengan bau busuk Dan Nabi SAW juga suka kawan wanita Baik apa maksud Nabi suka kawan wanita? Kalau kita kata, oh sebab Nabi suka kawan wanita Maka rasa pun kawan amat Tapi maksudnya ialah Bila kita sebut Rasulullah suka kawan wanita Arti Nabi SAW amat mengambil berat hal wanita sebab so, itu Nabi mengkhususkan hari khas untuk mengajar wanita. Karena itu di antara wasiat Nabi semasa wafat, bukan wasiat Nabi ketika hajat terwada. Istausu bin Sa'i Khaira. Aku wasiatkan kepada kamu supaya berlaku baik kepada kamu wanita. Sehingga kata Nabi sallallahu alaihi wasallam khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Sebaik-baik kamu ialah yang paling baik dengan isterinya. Nak pun paling baik dengan isteri. Dan ternyata kita lihat dalam rumah tangga Nabi SAW Nabi tidak memukul pada istrinya Nabi tidak menghardik pada istrinya Bahkan Rasulullah SAW sedang muamalah dengan kaum muda Nabi mengingatkan orang beriman Supaya berlaku lembut pada mereka Menjaga hak mereka Bahkan membataskan, membataskan pergaulan Bagi menyamakan kaum wanita Dia cakap hukum, -hukum menghakam wanita yang bersifat khusus Dalam bakcerainya Dalam hal-hal yang berbeza. Ini menunjukkan bagaimana Rasulullah mencintai wanita Sekarang kita tahu bahawa Wanita sebelum kebangkitan Rasulullah Teruk Maka bila Nabi kata Nabi mencintai wanita Sama seperti seorang pemimpin negara Yang menyebut saya suka sesuatu Supaya rakyatnya tidak menganiaya. Rakyatnya Mengambil berat hal ini Maka itu yang dilakukan oleh baginda Membuka wanita yang dihambat seks Barang dagangan Menafikan pusaka Menafikan hak untuk berkata tidak setuju dengan perkahwinan Dan lain-lain Ia -lain juga merupakan hak kesamrataan antara lelaki dan wanita Maka Rasulullah SAW datang memperkuatkan Bagi wanita, bagi lelaki punya hak masing-masing Hartanya, dan hak perkahwinannya Hak penceraiannya, dan hak penjagaan anaknya Dan hak muamalahnya, dan hak yang keberkatan Kemudian kata Nabi SAW Dan dijadikan solat itu penenang hatiku okay. Eh, Rasul kata aku suka dengan wangian, yang ya? Aku suka dengan wanita Kemudian dijadikan solat itulah penenang hatiku Berarti bagaimana Yang melambangkan kezudan itu Ialah bagaimana seorang melihat hubungannya dengan Allah Kalau sekiranya dia melihat hubungannya dengan Allah bertambah baik Itu lebih nilai zuhud contoh kita sembahyang makin seronok makin rasa kelazatan makin rasa kemanisannya dan kita melakukan ibadat-ibadat haji atau sebagainya kita rasa ke, ke kekuatan kita rasa tuan-tuan tentang solat kita tadi tahajud kita baca Quran kita semuanya kita rasa masya-Allah ada satu sentuhan ada suatu kesan maka bererti Zuhur itu sedang Mekah sedang subuh Zuhud tadi tuan-tuan sedang Menuju ke kesempurnaan Mula kita rasa dunia ni macam biasa ya, je Tak ada apa Saya pun tak rasa sangat Berarti kita sudah berada pada langkah zuhud kita Sebab itu perulangan Kita ingin membahaskan tentang Perkataan zuhud ini Dan bagaimana mereka Masih sama ingin mengambil dunia Berdasarkan ketaatan kepada Allah Bukan berdasarkan keinginan syahwat Yang pertama ialah Mereka jadikan setiap tindakan mereka itu Wiqayatan min hururiha Dia daripada tipu daya dari dunia So macam ni kita sebut tentang guru dunia Bila Allah Ta'ala menyebut Ya ayu nas Inna wa'adda Allah bihaqqa ta'urannakumul tawurannakumul hayatu dunia Wala yawurannakum billahi al-garuh Wahai manusia janji Allah itu benar Jangan kamu ditipu dengan dunia Jangan kamu ditipu dengan siapa Dunia tipu kita macam mana Sehingga kita lupa halal dan haram Tipu kita Sehingga kita lupa tentang hisat Tentang kita lupa Kepedayaan Sehingga kita lupa tentang hak kita dan hak orang lain Sehingga kita lupa bahawa Dunia ini punya tempohnya Ini huruf Terasa macam, eh orang tu dia mati Saya tak mati Dan bila kita baca, kita dengar bagi di anak-anak kita yang kemalangan baru-baru ini yang punya hati seluruh penduduk Malaysia bukan mungkin dunia punya hati setiap orang yang punya anak-anak yang masih belajar punya hati setiap insan yang punya naluri kemanusiaan yang tinggi semua negeri berduka atas apa yang berlaku maka bayangkan tuan di situ kita belajar satu perkara biarlah itulah dunia dia punya kesurahan Maka dia tidak mengam, tidak mengira muda ataupun tua sampai masa Maka kita akan kembali kepada Tuhan Dengan apa cara sekali pun? Ya, supaya kita tidak tertibu Kalau oh, dunia ini berakhir dengan kematian Bagaimana cara kita mati Maka itu bersama Dia benar bersimpati Dalam bersama mengambil tenaga Mendoakan kebaikan untuk mereka yang telah mendahului kita Dengan keampunan Dengan syurga Dan mendoakan orang-orang yang ditibu musibah Supaya bersabar dan memahami hakikat kehidupan. Demikian dunia akan berakhir. Pada setiap kita. Saya, tuan, tuan semuanya akan berakhir dunia dengan sama itu. Dan sebab itu, hati-hati. Jangan tertipu. Yang kedua kata ulama, Al-Kafu anil gulumi fi talabiha. Jangan melampau-lampau dalam memburu dunia. Bukan oh, tahu orang yang melampau dalam memburu dunia. Saya jadi gila macam kita tengok budak anak-anak kita tuan-tuan. Dia gila main telefon. Jadi kita main macam Buat oh, dia ingat tadi Kita tak ha, tengok dalam muka mak ayah dia. dia tak nak mengajik masin dengan mak ayah dia Tengok tadi Oh, kena ayah dia boleh gila, muka, Itu dia dah itu Kau Sama juga yang melampau dengan dunia Saya tak boleh dari hak-hak kepada orang yang patut berhak Kedua ibu bapanya Misalnya Hak-hak yang berkait dengan keluarganya Maka ke sifat melampau macam ni Menjadikan dia melakukan demikian Kemudian yang ketiga kata ulama bila dia mengetahui dunia ini bukan negeri tempat tinggal Bukan disebut sebagai Daru Makar Tapi ia Daru Mama Negeri tempat kita lalu Bukan tempat kita tinggal Dan yang keempat kata para ulama Gunakan semua nikmat dunia itu Istainu Ala dhalika Ita'atillah Gunakan semua dunia untuk mentaatkan Apa kita bersebut dan seterusnya yang kelima La tuna fisuha Contoh kalau kita tengok orang ambil dunia Kita tengok berlomba ni Macam kita naik kereta lah tengok orang nanti Orang duduk berlomba, tengok berlomba Tuan-tuan nak cepat kereta tak tu Tuan-tuan berlomba, tuan-tuan mengambil risiko yang amat baik Perumpamaan Dunia ni kalau kita nak ambil, ambil lah Banyak mana nak ambil, ambil. Tapi jangan mula kita berlomba dengan orang Kerana bila berlomba, berlomba dia akan menanam Rasa hasap, dengki, sifat-sifat jahat dia mula subur dengan begitu cepat. Sama kalau tuan-tuan di atas jalan raya. Kalau tuan-tuan berada di atas jalan raya, niat tuan-tuan ialah berlomba maka habis. Dia dah kekin. kalau tuan-tuan berada di jalan nak cepat, itu hal lain. Nak berlomba, itu hal lain. jangan beri diri ini cakap berlomba. Dan seterusnya, ialah, menganggap dunia ini masalah-masalah Tempat bercocok tanam, bagi mendapatkan segala keuntungan-keuntungan akhir dan seterusnya ialah sentiasa mengingati kematian yang ketujuh sentiasa mengingati kematian dan yang kelapan muhasabah muhasabah sentiasa dan akhir sekali dalam mentahkikkan makna sebuah dunia ialah kata-kata ulama' tazamu al al-adla wal-wasatiyah lazimi keadilan dan kesederhanaan. Tapi kita kena berlaku adil dengan kami. Maksud berlaku adil dengan kita. Kalau kita, kalau orang, kita. Kita jangan permusuhan kita sehingga kita merosakkan dunia orang lain. Kata kita tak suka seseorang, kalau kita rosakkan. Berlaku adil. Walayatimannakum syana'anu qawmin ala anna ta'adilu. Jangan kerana kamu benci, kamu tak suka seseorang yang kamu tak melakukan dia. Ada orang dia ada kuasa. Dia dia ada kuasa, dia tak suka seseorang yang nak gunakan kuasa atau orang tu. Maka dia tuduhlah, dia label lah macam-macam. Supaya orang tak tahu hal ini, dia pengaruh. Ada orang, dia ada harta. Maka dia gunakan harta untuk menjalani orang tu orang ni. Dia jawabkan bisnes orang tu, dia hancurkan bisnes orang tu. Sebab dia ada duit. Ada orang, dia ada pengaruh. Dia gunakan pengaruhnya untuk memburukkan orang tu, memburukkan orang ni Maka dia tidak berlaku hadir, hanya kerana tak suka orang tu dan dunia ni, kita kalau sampai apa yang kan? Kita mula tidak berlaku hadir, dan Tidak bersikap setia Maka akhirnya, kita terjebak dengan tipu daya dunia Jadi bagaimana kita nak protect Supaya kita tak terkena dengan tipu daya dunia Kita tidak terpengaruh dengan permainannya dan tidak lemas dalam dakwah dunia yang menghijab pandangan kita pada akhirat. Sebab itu kata Syam Zulfar. Maka indahlah kamu melakukan dan mengambil dunia itu berdasarkan apa yang Allah Ta'ala perintahkan. Berdasarkan apa yang tak Allah Ta'ala suruh. Bila kamu buat apa yang Allah suruh, itu kamu berdiri pada asas ketahatan kepada Allah. Jadi kalau saya nak ambil dunia, kata dunia yang saya nak ambil, saya pastikan apakah ini menjuruskan ke arah taat pada Allah ataupun tidak ini saya nak ambil apakah ia akan menambahkan pahala yang saya di sisi Allah SWT ataupun tidak ini yang saya nak ambil apakah menjadikan saya makin larat dalam kehidupan akhirat saya ini yang saya nak ambil apakah dia memperkuatkan lagi hubungan saya dengan Allah maka kesemua ini Perlu menjadi asas penting oleh sebab itu kita mesti letakkan ketepatan kita dalam permuamalan ini kita dah sebut tentang hal yang disebut oleh perulama mesti kita sentiasa tahu dunia pergi ke mesti kita jangan melampau dalam mencari urusan dunia melihat dunia sebagai negeri tempat kita lalu bukan tempat kita dekat dan menjadikan semuanya itu dalam mentaati Allah Ta'ala dan jangan berlomba dengan urusan dunia dan menjadikan dunia sebagai tempat bercocok tanam mendapat keuntungan akhirat menjadikan dunia untuk kita sentiasa mengingati kematian kita menjadikan dunia untuk kita sentiasa muhasabah dan yang kesembilan ialah melazimi keadilan dan kesepatutan Dan dalam setiap kupasan ini bermanfaat kepada kita walaupun hari pagi ini kita punya uh, audio tak cukup elok tapi saya rasa masa boleh dengar dan tuan-tuan cubalah kuatkan tuan suara itu uh, supaya dapat dengar dengan baik kerana tetap ada manfaatnya jadi saya, masalah saya ini kalau sekarang insyaallah kita akan perbaiki pada hari ke hari Dan kita dunia ini sentiasa dia ada masalahnya ini semua dunia ini ada masalah masing-masing kita -masing. yang perlu kita lakukan ialah jangan melihat masalahnya melihat penyelesaiannya dan melihat bagaimana cara kita nak mengamalkan Masalah akan terus menjadi satu ujian kita dalam mengalami manfaat hubungan kita dengan Allah Subhanahu Al Wataala. Selamat.